abang dikotot ambil lah ni sikit-sikit, angkat mi kari ni masuk dalam. Nampak satu mi kari. Tak tahu mi kari tepi jalan pasal on the way nak main masjid tu. Kita tengok mi kari tu buka. Kalau buka nak pi tengok dia punya menu. Mi kari pula tu favorite ah. Kita tengok ya. Dah jalan anjing banyak pula tu. Jom. Alright, kita lalu. Kita buka kamera belah depan pula. Kedai ni mi kari Mat Jasa. Oh, saya pergi kedai ni tadi. Alright, tengok meja. Ada meja. Kalau ada meja, oh, meja tak ada. Meja tak ada, meja tak ada. Kalau ada meja boleh. Kena duduk kat dalam. Duduk kat luar. Aduh, kat luar okey ke? Okey, nak duduk kat luar. Okey, ada meja kat luar. Okay, kita tengok apa ada kat dalam ni. Saya ambil gambar buat video sikit lah. Pasal ni ikut mi kari hak famous dalam lu tengok dekat YouTube hari tu. Mi kari Mat Jasa. Ha. Tengok dalam kedai tu lagi. Kita tengok menu-menu dia. Ni biasa 5 ringgit. Ni 7.5. Orang boleh lah makan sini. Ambil gambar. Dia kalau mi kari ada apa bang? Mi kari biasa dengan hak tu apa beza dia? Kalau biasa dua buah bang. Kalau yang special tu letak udang dengan bot. Oh, udang dengan bot ni hak colok lada ni. Ha, colok lada tu asyik kalau nak baru letak. Oh, nak baru boleh letak. Ha, boleh pilih sendiri. Oh. Ni tengok dia punya. Oi, dia punya fishball dia besar. Ya. Kita tengok dekat YouTube lah orang tu makan. Ha, ni sampai gak. Macam mana boleh sesat dah tahu. Di masjid tu sampai ni lalu ni ada. Kita order tengok ah. Mi kari. Mi kari bo. Boleh pilih sendiri pun. Oh, boleh boleh. Boleh. Okey okey okey. Taklah. Pakai mangkuk ni. Okey. Oh, dia boleh pilih. Tahu apa? Banyak ni. Dia lain macam ada ni. Fishball besar. Mi kicap. Oh, mi kicap dah. Ada mi vector, mi hun, sup kicap kari. Bagi yang ni boleh buat mi kicap? Boleh. Mi kicap kuah kari boleh. Mi kicap kuah sup boleh. Eh, mi kicap kuah kari? Ha, kuah kari. Macam mana? Mi oh, mi kicap tu, ha, macam mi kicap tu lah. Ha, ni campur ada 4 bahan. Ha. Ada lepas tu ada kuah. Kuah ni bowl kat fish ball. Oh. Tapi sini mi kari yang ni tau kan? Kalau orang makan mi kicap kuah kari. Ah, boleh boleh. Try tengok dia tak nak makan mi kicap kari. Okay. Makan bang. Baik. Hai. Ayam dia ayam suam tu. Duduk kat dalam. Duduk kat dalam boleh bang? Boleh. Ah. Yang ni apa? Mi kicap lah. Oh, yang ni sup. Mi kari. Oh,
Jadi hari tarik tu bawa dalam tu kan? Ha, bawa dalam tu. Oh. Dia tak campur. Oh, nak bawa dia masuk? Haa. Oh, siapa nak makan tu dia masuk sendiri? Haa, dia bubur tuang sikit-sikit je. Oh, okey. Okay. Bagi tuang dalam tu? Haa, bagi dia basah-basah je. Oh. Okey, okey. Okay, bang. Depan, ha? Tujuh lah. Ha. Okay, okay. Tujuh lah. Tujuh lah. Tujuh lah. Seorang makan bau. Abang tu kata. Ambil lah ni. Sikit-sikit. Angkat. Mi kari ni. Masuk dalam. Bau. Tahu kan? Okay, dia try. Okay. Jumpa tadi saya jalan daripada hostel kat sana. Nak pergi semayang kat masjid lah. Sebab saya, ha, hostel tu sempit dengan hostel Cina kan. Pergi semayang tu nampak kan. Eh, asal macam dah nampak kat kedai ni. Okay, kita ambil. Masuk dalam kuah kari. Bismillahirrahmanirrahim. Alamak bau. Thank you.
tambah kuah. Okey, kedai ni buka daripada pukul 8 pagi sampai pukul 8 malam. Ada cuti ya? Cuti selalunya hari Jumaat atau Selasa. Oh, Jumaat dan Selasa lah. Nama kedai apa, bang? Mikari Mat Jasa. Mikari Mat Jasa. Dah berapa lama berniaga kat ni, bang? Dalam buat sini dah 7 tahun dah. Ha? Dah 7 tahun. Oh, 7 tahun. Habis resepi ni macam mana? Sebab saya tengok daripada arwah tu. Oh, arwah tu. Sebab lain macam tak nak jumpa. Saya minat mie kari. Oh. Kalau macam mie kari ni tempat memang saya berhenti. Saya makan lah dengan cendol. 2-4 pot saya buat video apa. Habis resepi macam mana? Lain macam pelik. Daripada arwah tu lah. Sampai ayah je lah. Dia apa? Orang nak orang Cina ke apa? Ayu. Tapi resepi tak nak jumpa lah. Sebab saya dah pergi Penang pun. Saya dah makan mie kari. Tak ada orang tu ni. Biasa ambil dalam tu tak ada lah, pilih-pilih kan. Tapi untuk kicap tu tak ada. Kecuali mie, saya ingat tadi mie kicap yang macam gaul mie kicap pun kita makan mie, lah. Ada mie gaul mie kicap tu. Oh. Yang tu macam macam abang makan tadi mie kari. Okey, mie kicap kan. Oh. Ada kat tu juga. Tapi ada. Mie kari lah. Mie kari lah. Oh. Kalau yang sup? Sup je ada. Kota sup, bihun sup. Tukang kuah tadi lah. Oh, okey. Harap. Lepas tu ada nak cakap apa-apa? Nak kau ramai ke apa special kat sini? Kalau sini macam special, ada goreng-goreng, ada ala carte lah. Dengan roti bakar, telur yang semua dia. Oh, kalau dia start ke apa? Pukul 8 pagi sampai pukul 8 malam. Kalau pagi dah start lah mie ni? Pagi dah start lah. Oh. Pukul 8 dah start lah. 8 pagi dah start kan? 8 pagi dah start lah. Oh, tapi orang perak pagi-pagi dia makan mie kari je? Pagi-pagi dia orang dah biasa makan breakfast mie kari lah. Dia orang dah terbiasa makan mie kari. Haji saya singgah Gopeng. Masuk dalam air terjun dalam tu. Makan mie kari kat. Kata, wih, terkejut lagi. Dia belah perak orang biasa macam tu lah. Makan mie kari. Alright. Yang tu all the best apa semua. Terima kasih banyak. Okay, dia. Okay, bye. Tambah kuah. Dah keliru. Ini kari dia kuah dia sayap-sayap sikit tapi ada rasa. Lepas tu dia punya benda-benda dalam dia saya boleh tulis. Tak suluk lah tak apa dah. Habis sebat. Ini banyak lah. Dan saya tutup. Dia punya mie tu rare lah. Pedek. Sebab dia campur kicap, lepas tu baru campur dalam kuah. Macam kuah sup, kuah sup, buat ada siapa nak, kuah kari. Ni tu baru campur. Tak menang kan? Semua hidup kan? Okay, kita jumpa lagi dalam video lain. Terima kasih kerana nak menonton. Apa boleh main kat sini. Kat pekan ikut, so okay. Dia dekat lah dengan masjid panglima kita. Okay? Alright, kita jumpa lagi. Alhamdulillah. Terima kasih. Stay humble.